Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi Dari Usman Ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fissama wa huwas sami'ul alim Yang bermaksud Dengan nama Allah Yang dengan namanya Tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi mahupun di langit Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam. Hadis Rawahu Abu Dawud menurut Syekh Shu'ib Al-Arnud hadis ini adalah hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Raja berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, perlis maju, salam satu sehaluan. Hai, hai semua. Terima kasih kepada semua yang sedia menunggu untuk tuition online Perlis Mengaji. Cikgu ucapkan tahniah kerana masih lagi setia untuk menunggu di hadapan skrin. Okey, untuk slot sekarang, cikgu memperkenalkan diri cikgu adalah cikgu Saima binti Ahmad. Okey, uh, cikgu mengajar di uh, Sekolah Menengah Kebangsaan Said Ahmad, Tambun Tulang, Perlis. Okey, dan cikgu mengajar dalam subjek sains, dan juga biologi. Okey. Sebelum cikgu mulakan slot cikgu pada hari ini, cikgu ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada Okey, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Negeri Perlis dan juga Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis dengan kerjasama Kerajaan Negeri Perlis dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Perlis kerana telah berjaya menganjurkan tuition online yang memang terbaik sangat pada cikgu. Ha, okay, bagus untuk kita um, pada masa sekarang PKP ini ha, pada bulan Ramadan bila awak belajar ia pun satu ibadat. Okay, kita menambahkan ilmu kita daripada masa ke semasa. Okey, dah ready dah. Okey, sebenarnya macam ni. Cikgu akan mengajar dalam uh, subjek sains tingkatan tiga. Okey, iaitu sains menengah rendah. Okey, topik kita pada hari ini adalah berkaitan dengan uh, kereaktifan logam. Okey, daripada bab empat. Okey, uh, bab empat ini sebenarnya adalah uh, tema yang kedua. Kalau awak rujuk dalam buku teks awak adalah tema yang kedua iaitu penerokaan unsur dalam alam. Ha, awak akan meneroka unsur dalam alam dah. Okey, kalau tema yang pertama, awak akan meneroka tentang badan-badan dan sistem manusia, kan? Okey, yang ini dalam tema yang kedua, awak akan melihat unsur-unsur. Okey, so sekarang, uh, kita tengok slide. Okey, slide. Uh, ini adalah, jadi cikgu letak slide pertama pun berkaitan dengan tanah-tanah. Ha, Okey. So, kita pergi ke slide seterusnya. Aa, tak boleh tukar. Okey. Sebagai persediaan, minta maaf. Sebagai persediaan untuk pelajar-pelajar semua. Okey. Okey, ini. Okey. Sebagai persediaan untuk pelajar-pelajar semua, cikgu nak kamu bersedia dengan buku nota, buku teks pun boleh juga. Tapi hari ini tajuk kita santai-santai sahaja sebagai pengenalan untuk bab empat. Okey, jadi uh, untuk akhir sesi pembelajaran, kita akan uji kefahaman kamu menggunakan Kahoot Apps. Okey, kalau yang belum uh, install, bolehlah install dalam uh, awak punya smartphone. Kalau awak ada, awak ada PC ataupun laptop, awak cuma masuk saja dekat kahoot.com. Okey? Okey. Jadi, uh, kita, uh, cikgu nak terangkan sedikit tentang bab empat ini. Merangkumi, okey, bab empat ada tiga tajuk. Okey? Tiga subtopik. Iaitu, empat puluhan satu ialah kepelbagaian mineral. Yang kedua ialah... Uh, Siri kereaktifan logam Dan yang ketiga ialah Pengekserakan logam dan juga bijihnya Okey, tapi untuk hari ini Nampak macam banyak kan? Israbut kan? Don't worry Cikgu tak nak awak pening-pening kepala Untuk bab pertama ini Cikgu perkenalkan subtopik pertama sahaja Tentang kepelbagaian mineral Okey ha, Bila belajar sains ni Okey, bila belajar sains, awak mesti mengenal alam. Ha, okey. Jadi first first yang nak tunjuk ialah tentang ha, alam ni pernah tengok tak? Ini antara tapak utama yang mempaksi bumi kita. Okey. Ha, gunung yang terdiri daripada batuan. Hmm, kalau pelajar yang jenis suka sangat dengan tanah tanah batu-batuan, suka sangat perhati batu-batu tu, ha, okey. Bab ini sesuai untuk kamu. Okey. Cuba tengok warna dia. Ini gunung ya. Gunung batuan. Okey. Next. Cuba tengok yang ini. Okey. Ini adalah batuan uh, yang berwarna sedikit perang. Okey. Ada garis-garis sikit kat situ. Perhatikan. Okey. Sambil perhati kau cakap subhanallah. Okey. Maha suci. Ciptaan Allah. Awak tengok pokok tu sangat tinggi. Ha, ini adalah gambar yang kita zoom. Okay, next. Ha, awak tengok ini ialah batuan juga tapi terletak di bawah atas tanah. Ha, kenapa ni cikgu ni? Nak tunjuk tanah ni? Okey. Ha, yang ini ni saya rasa kalau saya bawa kamu pergi ke tempat ni, mesti kamu akan panjat gerer-gerer di -ger -ger atas tu. Ha, okey. Saya pun memang rasa nak buat macam tu. Tapi warna dia perang. Ini adalah asli ya. Kita tak buat dia. Okey. Kenapa batuan-batuan itu berbeza-beza. Ha, cuba tengok tadi warnanya berbeza, tekstur dia berbeza, strukturnya berbeza, bentuknya pun berbeza-beza. Ada banyak lagi bentuk batuan yang unik-unik seperti yang awak perhatikan Pulau Dayang Bunting. Kenapa kita panggil Pulau Dayang Bunting? Ha, okay. Kerana satu sahaja sebabnya kandungan mineral di dalamnya yang berbeza. Okey, kandungan mineral dengan cikgu sebut ya, mineral. Ha itulah introduksi introduction untuk tajuk awak pada hari ini. Okey. Ha okey, ini dia. So hari ini pada pagi ini ingat tau kita mesti mencapai tiga objektif pembelajaran. Pertama, awak mesti boleh menjelaskan dengan contoh Aa, ha, kepelbagaian mineral-mineral dalam kerak bumi. Ha, apa nama contoh-contoh mineral yang kita boleh sebut? Tak tahu ke tahu dah? Ha, Okey, tak apa. Nanti kita tahu. Nombor dua, objektif kedua ialah kita akan mengenal pasti apakah unsur-unsur yang terdapat di dalam sebatian semula jadi. Eh, tadi mineral sekarang unsur lepas tu sebatian. Ha, jangan confuse. Ingat balik ya awak dah belajar unsur dan sebatian semasa tingkatan satu. Haa, okey. Sekarang oh, awak di tingkatan tiga. Ini ialah ulang kaji. Okey. Uh, ah, sorry, Ah, yang ketiga tadi. Okay, yang ketiga, objektif ketiga ialah menjelaskan dengan contoh ciri mineral semula jadi dan kegunaannya dalam kehidupan seharian. Eh, kita guna ke mineral dalam kehidupan seharian? Ha, tahukah? tahu ke? Tahu ke tak tahu? Okey, jom kita tengok. Ha, okey perhatikan gambar ni. Seperti yang cikgu cakap, kita mesti belajar sains adalah untuk mengenal pencipta kita. Okey, tengok keindahan ni, ini kawasan ni angkasa dan bumi. Okey, sebenarnya batuan yang uh, cikgu tunjuk tadi datang daripada mana? Okey, bila awak menggali-menggali atau ambil tanah, korek tanah sebenarnya dari kawasan mana? Okey dari kawasan yang paling luar daripada bumi kita panggil sebagai kerak bumi. Ha okey, kerak bumi. Jadi apakah maksud mineral? Ha mineral ialah unsur atau sebatian. Okey. Cik ulang, mineral ialah unsur atau sebatian yang wujud secara semula jadi. Okey, ingat tau, mesti wujud secara semula jadi bukannya awak yang buat, bukan manusia yang buat tapi semula jadi ciptaan Allah. Okey, dengan struktur dan komposisi kimia yang tertentu. Jadi apabila awak nak uh, menggali ataupun awak tengok batuan-batuan sebenarnya dalam batuan itu terdapat mineral dari jenis unsur dan juga mineral daripada jenis sebatian. Ada dua jenis. Okey. Okey, cikgu nak kamu tengok batu ni. Ha, okey. Cikgu nak kamu tengok batu ni. Tengok betul-betul batu ni cikgu ambil tadi dekat luar tadi. Ha, khas untuk kamu. Kita kalau belajar mesti dengan persekitaran. Okey, awak tengok batu ni betul-betul. Cuba tengok sebenarnya dalam batu ini adakah ia satu warna? Okey, awak boleh nampak sebenarnya uh, batuan ini dia mestilah uh, dia mesti ada macam uh, warna hitam-hitam sikit, ada warna koko-koko uh, sikit. Okey, ataupun kadang-kadang sesetengah batu tu ataupun pasir bila awak pegang, awak akan nampak ada kilat-kilat. Ha, kenapa? Itulah mineral. Mineral yang terdapat di dalam batuan ataupun tanah-tanah. Ha, itu yang awak boleh nampak. Tapi manusia ini tidak cukup. Dia akan suka nak gali-gali cari lagi. Okey. So, unik ya. Ini adalah mineral yang terdapat di dalam batuan. Okey. Alright. Cikgu ingin tunjuk mineral dalam bentuk unsur. Okey, dalam bentuk unsur. Unsur ni apa? Ha, unsur ini bermaksud mineral itu terdiri hanya daripada atom sejenisnya sahaja. Satu jenis atom. Dia tidak bergabung dengan mana-mana atom lain. Okey, dan unsur yang cikgu ingin perkenalkan kepada awak ialah ini yang paling terkenal, emas. Ha, awak pakai emas. Kalau yang perempuan-perempuan tu nanti hari raya hmm, mesti la lilak-lilak pakai emas kan? Ha okay, emas kalau dalam jadual berkala semasa awak belajar tingkatan satu, kita panggil aurum Au. Okey. Ha cikgu letaklah dekat sini. Dan kita ada juga unsur yang uh, mahal. Okey, yang paling keras di dunia iaitu berlian. Okey, berlian ini logam ke bukan logam? Okey. Berlian ini sebenarnya adalah unsur karbon. Ha, karbon tu logam ataupun bukan logam? Bukan logam. Okey. Ha, pelik kan? Wow, cantik berlian ini kalau pegang dia sangat berkilat-kilat. Ha, sebab itulah ia jadi mahal. Kalau awak nak tahu berlian ini sebenarnya adalah mineral yang paling keras. Hmm, paling keras. Okey. Dan seterusnya kita ada unsur apabila awak korek-korek tanah dalam-dalam awak akan jumpa mineral jenis unsur yang juga bernama perak. Ha, okay. Kenapa kita boleh jumpa unsur ini? Kenapa kita panggil unsur? Okay. Unsur jenis berlian, perak dan emas ini adalah contoh mineral yang tidak aktif. Maksud tidak aktif tu ia tidak akan bergabung dengan mana-mana Usul lain, dia wujud secara sendirian. Okey, secara bebas. Ha, awak boleh jumpa ia secara bebas. Uh, kalau katakan awak pandang kat satu kawasan telaga rumah awak yang baru dikorek, tiba-tiba awak -tiba nampak macam, wow, warna uh, kuning keemasan. Ha, tidak mustahil, itu adalah emas. Ha, ingat, emas adalah logam pertama yang telah dijumpai manusia. Hmm, kenapa dia Pertama, okey ingat. Ia telah dijumpai di dalam gua di Sepanyol. Okey, uh, di Sepanyol uh, pada 4 abad 40,000 sebelum Masihi. Ha. Sebelum Masihi. Okey. Next. Okey. Ini cikgu tunjukkan lombong emas kesembilan yang terbesar di dunia. Okey, yang kesembilan lah. Sebab uh, bila cikgu cek bukan yang terbesar sangat di dunia tapi yang ke-9 terletak di Grassberg, Papua, Indonesia. Wow, cuba perhatikan betapa besarnya lombong emas. Ha, Bertingkat-tingkat. Ha, Okey dan biasalah angka yang menjadi korban pun mestilah ramai. Ha, Okey. Okey, jom kita kenal pula mineral dalam bentuk sebatian. Ingat, objektif kita ialah boleh memberi contoh unsur dan juga sebatian jenis mineral. Ha okey. So mineral dalam sebatian ni apa maksud sebatian? Ha tadi kalau unsur terdiri daripada hanya satu atom, kalau sebatian ia terdiri daripada dua atau lebih atom. Ha gabungan dua atau lebih unsur secara kimia. Okey. Dan biasanya logam ah bukan mineral jenis sebatian ini kalau awak jumpa ia adalah jenis gabungan logam dan bukan logam. Mesti gabungan antara logam dengan bukan logam. Okey. Dan aa, kita tengok contoh. Kalau sebatian ini contoh yang ada logam karbonat. Okey. Logam sulfida dan logam oksida. Okey. Pernah tak awak dengar orang cakap lombong bijih timah? Apa maksud bijih? Okey, tengok dekat skrin, bijih bermaksud sebatian yang tidak tulen. Ha sebab itulah kita sebut lombong bijih timah, lombong bijih besi. Okey, kerana bijih itu refer kepada bila kita gali kita jumpa sebatian yang tidak tulen. Kita nak timah tapi kita jumpa sebatian yang tidak tulen, kita kena tulenkan dia dulu. Okey, ha, alright. Selepas kita kenal yang tu barulah kita cari nama-nama bagi sebatian. Ha, ini dia merahnya macam gunung tadi, gunung batuan yang mula-mula cikgu tunjuk tu. Okey, ini ialah boksit. Ha, boksit ini ialah sebenarnya bijih aluminium. Okey, manusia akan mencari gali boksit dan aa, mendapatkan aluminium daripada boksit ni. Pernah dengar tak kes dekat uh, Kuantan Pahang pada tahun 2015 lalu? Yang mana jalan-jalan raya penuh dengan warna merah. Sungai pun merah, ladang kelapa sawit pun merah. Kenapa? Okey, itu kerana uh, galian pelombongan boksit yang tidak terkawal. Ha, yang tidak uh, profesional, lah. tidak profesional Okey. So, ini ialah boksit. Dan ini ialah apa? Hmm, ini kita panggil hematik. Ha, Okey, bersedia. Sediakan minda awak. Bulan-bulan puasa ini, tarik nafas supaya oksigen masuk. Bila oksigen masuk, oh, mudah untuk ingat. Okey. Ha, Okey, next. Ini ialah, wow, cantik. Okey, ini ialah kalsit. Ha, Okey, tengok rupa kalsit. Okey, ini ialah pirit. Okey. Yang ini adalah galena iaitu biji plumbum. Okey, plumbum ini adalah sejenis logam berat. Okey. Yang seterusnya ialah cassiterite. Dan yang ini apa? Kuarza. Okey, kuarza, kuarza ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut quartz. Pernah pakai tak jam quartz? Ha, siapa yang dekat jamnya ada tulis quartz? Okey, kalau perhatikan quartz itu, ini adalah antara mineral yang paling banyak terdapat di kerak bumi. Okey, quartza. Okey, dan pirit yang dekat atas tu ialah Okey, tunjuk sikit. Okey, pirit ni ialah sebatian sulfida yang uh, paling umum dan selalunya orang akan confuse dia dengan emas betul. Ha, sebab orang bila orang jumpa mula-mula orang akan cakap, "Eh, itu emas." Padahal itu adalah pirit. Ha, Uh, umum akan panggilnya sebagai emas palsu. Okey, pirit. Okey, yang tadi itu adalah nama biasa, yang ini ialah nama sebatian semula jadi dalam bentuk nama saintifik. Okey, apa maksud nama saintifik? Nama saintifik ini apabila awak perhatikan sekejap lagi awak akan tahu di dalamnya terdapat gabungan unsur apa untuk mineral sebatian tersebut. Okey, kita tengok ya. Yang pertama, bauxite ialah aluminium oksida. Okey, maksudnya aluminium bergabung dengan oksida. Aluminium adalah logam dan oksida adalah bukan logam. Okey, dia bergabung. Okey. Ha, so ini cikgu nak tunjuk kepada kamu macam mana kita boleh mengenal pasti jenis-jenis unsur yang terdapat dalam sebatian. Objektif pelajaran kita yang kedua. Ingat tak Okey. Yang tadi ni hematit adalah ferum 3 oksida. Ferum ialah besi ya. Dan kalsit ialah kalsium karbonat. Pirit ialah ferum sulfida. Ferum tu ingat besi. Okey. Plumbum 2 sulfida ialah galena. Galena ialah plumbum 2 sulfida. Kasiterit ialah rasa-rasanya apa? Logam apa? stanum. Stanum empat oksida. Tahu tak stanum ni apa? Stanum ni ialah timah. Okey. So nama timah, biji timah ialah kasiterit. Bila awak lombong biji timah, okey, orang-orang dekat lombong dia akan panggil kasiterit. Okey, dalam bahasa Inggeris kasiterite. Okey. Dan kuarza adalah silikon dioksida. Okey. Ha, okay. Ini satu lagi tempat pelombongan. Ini pelombongan uh, boksid. Okay. Yang sebelah kanan ini ialah hematit. Okay. Yang sebelah kanan tu. Okey, di sini kita akan tengok subtopik uh, hasil pembelajaran awak yang kedua. Okey, unsur-unsur dalam sebatian. Kita nak tahu ada unsur apa dalam sebatian yang cikgu sebutkan tadi. Okey, kita tengok aluminium oksida, bauxit ada aluminium dan juga oksigen. Tengok daripada nama aja ya. Daripada namanya awak tengok nama dia aluminium oksida ialah nama saintifik. Bila kita nak tahu unsur apa dalam tu, awak pecahkan aluminium ialah logam aluminium dan unsur yang kedua oksida maksudnya dalam tu ada oksigen. Okey. Yang seterusnya ialah ferum 3 oksida hematit rasa rasanya ada logam apa tengok nama saintifik dia yang pertama mesti ada uh, unsur ferum okey unsur yang kedua ialah oksigen sebab nama dia kat atas tu ada oksida okey next ah ha, ini yang timah tadi cassiterite stannum 4 oksida maksudnya dalam tu ada unsur senang saja apa stenum dan seterusnya kalau oksida maksudnya ada oksigen. Ha, senang je kan? Ah, ha, senang. Awak mesti boleh. Kalau uh, saya kata boleh, awak mesti boleh. Okey, ingat kita mesti yakin boleh. Okey. Kuarza ataupun silikon dioksida, nama saintifiknya silikon dioksida, maka unsur dalamnya mesti ada dua. Cuba tengok, pertama ialah silikon dan yang kedua ialah oksigen. Okey, cikgu test kamu yang seterusnya. plumbum sulfida. Galena ya, rasanya ada unsur apa? Plumbum dan seterusnya sulfur. Okey, bila ia bergabung dengan sulfur nama saintifiknya akan jadi sulfida. Ha, okey. Ha, ini ialah ferum sulfida, maka dalam ferum sulfida akan ada unsur ferum sulfur. Ha, okay. Sulfur ialah bukan logam, ferum ialah logam. Ingat takrifan sebatian. Logam bergabung dengan bukan logam. Dan last sekali, kalsium karbonat. Ha, kalsip. Ha, yang ini special. Cuba tengok, unsur yang terkandung ialah kalsium, logamnya, dan yang bukan logam adalah karbon dan oksigen. Ha, okey, karbonat itu refer kepada karbon yang terikat dengan oksigen. Okey, mudah kan? Okey, mari kita tengok kalsium karbonat. Ha, okey. So orang-orang Perlis kenal tak gambar yang sebelah kiri sekali tu? Ha, gua kelam Cave of Darkness. Nak tahu tak sebenarnya gua kelam ini ialah gua batu kapur. Okey, kalau awak masuk dalam tu boleh jumpa ada stalactite dan juga stalagmite. Ha, okey. Kerana kalsium karbonat yang terkandung dalam batu kapur. Okey, kalsium karbonat wujud dalam bentuk batu kapur. Hmm. Okay, datanglah kalau orang-orang yang di luar Perlis datanglah melawat uh, gua kelam Okey. Dan kita tengok yang gambar kecil tu yang macam ada orang tengah panjat tu, itu ialah gambar yang cikgu masukkan Uh, satu buah gua di Cuping uh, Datanglah ke Perlis Okey Panjat-panjat kat situ Mesti best Okey Untuk yang sukakan adventurous uh, Okey Next uh, Kita tengok uh, Yang sebelah kanan tu Okey Yang warna putih ni Ini sebenarnya adalah Temuan mineral uh, jenis marble Ataupun marmar Okey So, kalsium karbonat wujud dalam bentuk Batu marmar Okey daripada batu marmar -mar ini manusia akan uh, membuat ukiran dan memprosesnya supaya menjadi cantik uh, menggilakkannya untuk buat lantai dan sebagainya okey dan kalsium karbonat juga uh, wujud dalam mm, terumbu karang uh, okey cantik kan terumbu karang tapi bila awak tengok terumbu karang tu mati dia keras kan ha uh, okey awak sebenarnya terumbu keras tu adalah kalsium karbonat ia bersifat rapuh Okey, yang sebelah dia tu adalah kristal. Kristal ini yang uh, lebih kepada bentuk cacat-cacat tu, itu sebenarnya adalah kalsit. Uh, kalsium karbonat dalam bentuk kalsit. Dan last sekali, yang bawah yang dalam bentuk cangkerang siput ni, uh, juga binaan kalsium karbonat. Wow! Okay? Bukan sekadar dalam batu sahaja sebenarnya, kalsium karbonat wujud dalam cangkerang-cangkerang siput. Indahnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala kan? Okey, kita tengok yang seterusnya objektif ketiga. Ha, okey. Objektif ketiga ialah kegunaan mineral. Okey, kita tengok dulu kegunaan mineral jenis unsur. Okey. Unsur tadi cikgu cakap contoh mineral jenis unsur ialah emas. Yang bawah ni ialah perak dan seterusnya berlian. Okey. Jangan kata perak tak mahal. Perak juga aa, yang mahal. Okey, perak ini sebenarnya aa, digunakan oleh Amerika Syarikat untuk dijadikan mata wang yang pertama. Okey. dan Amerika Syarikat adalah pengimport perak yang paling besar di dunia. Hmm. Okey, emas. Okey, jadi kegunaan mineral yang paling umum cikgu kongsikan di sini dijadikan barang perhiasan. Okey, ada juga yang jadikan seperti bekas-bekas makanan. Ada juga yang membina masjid menggunakan emas. Ha, cuba awak cari. Masa-masa PKP ni lah awak kena cari benda-benda yang berilmu. Explore sikit. Ha, Okey, yang sini ialah cincin yang menggunakan aa, berlian sebagai batu. Batu dia kerana kecantikannya. Sifatnya yang aa, keras dan boleh Uh, memantulkan cahaya dan dengan cantik. Uh, okay, sebab itulah berlian menjadi mahal. Okey. Kenapa emas dijadikan barang perhiasan? Kerana sifatnya yang mulur dan mudah dibentuk. Okey, semua unsur-unsur ini sifatnya adalah tidak aktif, maksudnya tidak senang rosak, tidak mudah calar. Ha, okey. Sebab itulah ia dijadikan barang perhiasan. Okey. Kegunaan mineral jenis sebatian pula. Ha, yang ini yang sebelah kiri yang tinggi ini sebenarnya adalah bangunan. Ha, okey. Jadi aluminium adalah contoh uh, sebatian. Okey, aluminium kita um, ambil dia punya uh, aluminium yang tulen, logam tulen, tapi kalau dalam bentuk carian awak cari biji aluminium oksida. Ia itu apa tadi? Aluminium oksida dalam apa? Boksit Ha, Sebab dia ni adalah boksit. Okey, kita ambil aluminium untuk membina bangunan. Okey, besi ataupun nama lain dia adalah ferrum. Awak tengok besi ni cantik kan, berkilat. Sebenarnya besi ini adalah antara logam yang reaktif terhadap oksigen. Okey, jadi lama-lama kelamaan dia akan uh, lebih mudah untuk berkarat. Uh, itulah yang membezakan sebenarnya di manakah kedudukan besi, aluminium, plumbum di dalam objektif awak yang kedua, subtopik yang kedua nanti selepas ini iaitu siri kereaktifan logam. Ha, itu yang menempatkan kedudukan logam ini dalam siri kereaktifan logam. Sifat reaktif dia tu. Ha, okay. So ini yang telah digelapkan Okey, kegunaan mineral sebatian yang sebelah kiri atas ini boleh dijadikan tempat pelancongan. Okay, ini adalah gua yang terdiri daripada uh, kalsium karbonat. Okey, yang bawah tu ialah boleh dijadikan um, meja makan, uh, kerusi, dinding hiasan. Okey, landscape lah biasanya. Okey, sebatian yang seterusnya timah ataupun nama saintifik dia ialah stannum dalam bentuk biji stannum oksida. Okey. Kalau awak nak tahu timah digunakan untuk menyadur, okay, untuk membalut tin. Contohnya tin susu, balik ni ataupun uh, malam ni nak buka puasa, awak tengok na. Tin minuman tu koyok sikit label dia, cuba tengok orang oh, berkilat. Itu sebenarnya adalah, yang luar tu adalah timah. Okay, dan timah juga digunakan untuk memateri barang-barang uh, elektronik. Uh, Okey, yang lilit-lilit tu. Geng-geng uh, Arduino mesti tahu punya kan? Awak mesti selalu guna kan? Ha, Okey. Okey, dah habis. Okey, sesi untuk kahut. Get ready. Okey, sediakan telefon bibi anda. Okey. Okey, cikgu tunjuk sedikit. Oh. Ha, okey. Uh, kahut time kita tengok kepelbagaian mineral. Oh, silap. Pergi jana balik. Okey dah uh, harap semua pelajar sedia dengan PC dan laptop kita masukkan nombor PIN Okey sekejap eh Kita uji kefahaman kita, uh, kalau belajar ni kena test lah sikit kan, janganlah kita uh, belajar je macam tu kan. Kita boleh tanya-tanya juga, mak ayah kita belajar. Semasa kita duduk dalam PKP ni, kita belajar dengan kehidupan seharian, kita apply ilmu kita. Okey, so ini nama pindah 6842717. Okey, uh, boleh masukkan 6842717. Okey, jom, jom, jom. Jangan, jangan terpejam lagi. Sabak sat, sabak sat. Okey. Cici nak tunjuk, uh, nak tunggu player-player uh, masuk dulu. Okey, kita ada seorang masuk dah, iaitu Iman. Okey, siapa lagi? Ha, Nur, orang yang kedua. Fatimah. Ah, cikgu macam kenal lah Fatimah ni. Okey, lagi-lagi. Okey, bagus. Irina Najihah. Uh, ah, kita nak tunggu berapa minit? Hmm. Panjang lagi. Okey, Carmen. Ha, cikgu ingat sebab ini awak pernah join uh, cik, uh, cikgu Arifah kan? Sepuluh minit lagi. Okey. Tak apa, dalam masa 10 minit ni kita cuba uh, untuk habiskan kahut dengan pelajar-pelajar uh, saya. Okey, uh, 6 orang. Ada lagi tak? Siapa lagi yang nak join? Jomlah, kita jangan um, berkira sangat. Jomlah, jomlah kita main. Okey, masukkan nombor PIN 6842717. Hai, Fathamir. Hai, Amir. Fatah Amir. Okey, Amir. Okey, Asma eight players boleh sampai 10 tak? Ha, okay. Maksudnya bagus ni pelajar-pelajar yang bangun awal. Saya tahu masa musim PKP ni, tamat-tamat bulan puasa ni dia tahu tak boleh sarapan. Ha, semua pakat bangun lewat. Ha, nu tunggu sekejap lagi bangun. Eh, dah nak buka puasa dah. Ha, okay. Jadi pelajar-pelajar yang bangun awal ni tahniah. Ha, awak memang very good. Memang good effort. Okay. So kita nak mulakan sekarang. Okey, kita mulakan sekarang. Okey, ready? Soalan nombor satu. Mineral ialah? Okey, apakah mineral? Warna merah. Unsur-unsur dalam jadual berkala. Warna biru. Unsur atau sebatian yang wujud secara semula jadi dalam kerak bumi. Warna kuning. Air mineral dan warna hijau terdiri dari sebatian sahaja. Apakah mineral? One. Okey. Jadi nampaknya empat orang sahaja yang sempat menjawab. Okey, tahniah dua yang sempat menjawab tu betul. Okey, mineral ialah unsur atau sebatian yang wujud secara semula jadi dalam kerak bumi. Okey, kita tengok soalan nombor dua. Oh, nampaknya Nasuha duduk atas sekali. Okey. Mineral jenis sebatian terdiri daripada gabungan. Okey, apa maksud sebatian? Mineral jenis sebatian. Merah, unsur logam dan bukan logam. Biru, unsur logam, unsur bukan logam sahaja. Kuning, unsur logam sahaja. Hijau, tiada unsur. Senang je. Okey. Nampaknya uh, ada tiga pelajar yang sempat menjawab. Kenapa ni? Kenapa pikir panjang sangat? Uh, tak payah pikir panjang sangat. Okay. Sebab uh, kita nak santai-santai saja. -santai Mesti awak tak ingat. Hmm, biasalah tak larat kot. Tak ada makanan ni. Tenaga tak cukup. Okey. Unsur logam dan bukan logam. Okay. Ingatlah sebatian terdiri daripada unsur logam dan bukan logam. Okey, kita tengok asma dah naik tempat kedua. Okey, tahniah pada yang menjawab. Okey, betul atau salah? Emas ialah mineral jenis unsur. Betul atau salah? Ha, yang ni cikgu bagi panjang sikit. Ha, soalan mudah cikgu bagi panjang. Adakah mineral emas adalah unsur? Okey, kalau biru betul kalau merah salah. Yeay! Okey, very good. Yang nombor empat. empat orang betul. Okey, menjawab betul. Emas ialah mineral jenis unsur. Okey. Ah, very good. Nampaknya Nasuha, Nur naik ke tempat yang kedua, Iman, Carmen dan Asma. Okey, jom kita cuba lagi yang keempat. Betul atau salah ya? Bauxite, hematite, galena, dan kalsiterit ialah mineral jenis unsur. Betul ke? Hmm, yang nama pelik-pelik tadi tu. Okey, dua orang jawab. Lagi 8, 7, 6, 5, 4, cepat-cepat. 3, 2, 1. Ha, bagus. enam orang semua jawab. Okey, betul. Jawapannya ialah salah. Okey, boksit, hematit, galena dan kalsiterit ialah mineral jenis unsur. Betul ke salah? Salah. Okey. Jadi tiga orang betul. Ah, uh, kita tak apa, cuba lagi. Next. Yeay, yeah, no. Cayo. Okey, next soalan nombor lima. Berikan nama saintifik bagi hematit. Ingat, hematit ni ialah uh, Besi. Ha, cikgu cakap besi. Apa yang besi? Nama besi, nama saintifik besi. Merah aluminium oksida, biru galena, kuning ferum 3 oksida dan hijau ialah kalsium karbonat. Hmm, warna merah ini sebenarnya melambangkan terdapat uh, besi kat dalam dia. Apa nama lain bagi besi? Alright, jom kita tengok siapa betul. Ya, warna kuning betul. Ferum 3 oksida. Tahniah ingat, nama lain bagi besi ialah ferum. Okey. Tak apa yang lain, kita cuba lagi. Jangan give up. Wow, nampaknya nur dah terbakar tu, berapi. Hebat. Next. Bahan yang membina cangkerang haiwan ini ialah ha, tengok cangkerang haiwan. Merah kuarza, biru bijih pelembung, kuning aluminium oksida. Hijau, kalsium, karbonat. Okey, yang mana betul? 15. Okey, cepat-cepat jawab, cepat. 12, 11, 10, 9, 8, 7. Ingat, dia adalah sifatnya rapuh. Ha, rapuh. Awak pijak, umpatah. Okey, dalamnya ada. Okey, betul. Yang hijau ini ialah kalsium karbonat. Jawapannya kalsium karbonat. Okey, dalam cangkerang. Satu, dua, dua ni. Ah, merah salah. Okey, yang jawab kuarza. Kuarza ini ialah mm, kandungan silikon. Ah, Okey. Tengok scoreboard kita. Okey, Nur masih lagi mengekalkan tempat yang teratas. Okey, up to six climbers. Fatah Amir is the highest climber. Okey, where is Fatah? Okey, next. Berlian adalah mineral unsur yang paling mahal kerana merah cantik, biru mudah rosak, oh, kuning kuat, tidak mudah rosak, sukar ditemui dan hijau mudah dijumpai. Mudah ke? Ha, ingat berlian kenapa dia mahal? Benda mahal takkan senang dijumpai. Okey, empat jawab dengan betul. Betul ya. Kenapa ia mahal? Kerana ia kuat, keras, tak mudah rosak dan sukar ditemui. Okey, kita ada soalan lagi tak? Okey, Nur, Nasuha, Iman, Nini, Amsyar. Okey, soalan, dua soalan lagi. Jom, jom. Ini ialah pirit ferum sulfida. Ia terdiri daripada unsur apa? Ingat nama saintifik. Ferum sulfida. Jadi, dalamnya mesti ada merah, aluminium dan oksigen biru ferrum dan oksigen, kuning silikon dan oksigen, hijau ferrum dan sulfur. Ambil nama unsur daripada nama saintifik dia. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Okey, kawan-kawan, kita tengok Okey, jawapan dia ferum dan sulfur. Tahniah kepada lima pelajar. Siapa yang jawab lima pelajar ni? Tahniah, very good. Wow, Nasihah dah potong. Ha, ini aa, bagus ni. Cubaan yang bagus sebab tak pernah give up. Jom tengok soalan last. Kalsium karbonat seperti batu kapur mempunyai unsur kalsium, karbon dan oksigen. Betul ke salah? Biru betul, merah salah. Okey, kalsium karbonat seperti batu kapur mempunyai unsur kalsium, karbon dan oksigen. Betul ke salah? Cepat, cepat, cepat. Soalan last. Okey, bagus. Yang penting, yang betul tu paling ramai. Okey, maksudnya kita nampak awak faham. Okey, jadi siapa yang minat dengan uh, bab-bab tanah-tanah ni? Uh, bagus. Jom kita tengok siapa yang tangga tertinggi dalam podium. Okey, tempat ketiga ni Tempat kedua ialah Nur. Okey, dan tempat pertama. Ting ting ting. Nasua. Yes. Okey, Tania. Okey, cikgu nak tempat pertama nanti PM cikgu kirim hadiah. Okey, masa PKP ni kita ada hadiah. Okey, don't worry. Ha, okey. Hadiah tu akan sampai menggunakan pos laju pula ataupun JNT kita guna perkhidmatan kurier. Ha, okey. So, dengan berakhirnya kahut kita ini, jadi cikgu ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua pelajar tingkatan 3, tingkatan 2 ataupun mana-mana tingkatan yang sudi untuk belajar tentang mineral ini. Okey, mineral ingat, bidang mineralogi ialah kajian tentang mineral-mineral uh, yang ada di muka bumi ini. Ingat, kalau kamu belajar, cikgu pun belajar. Okey, cikgu pun tidak berhenti belajar. Okey, kita gunakan manfaatkan masa yang ada, jangan putus asa duduk rumah, jangan suka mengambil kesempatan, kita majukan diri kita. Okey, ingat Allah suka orang yang suka memajukan diri kita. Dengan itu, cikgu sudahi slot kita pada hari ini. Jumpa lagi nanti. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muah, rindu kamu. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih